Citra Insani SMK Limbanan. Salam sejahtera dan selamat pagi diucapkan kepada semua pelajar tingkatan 5 SMK Limbanan. Saya Cikgu Jason. Pada hari ini kita akan teruskan lagi sesi pembelajaran kita, yaitu masih lagi di bawah bab 7, sukatan serahkan data terkumpul. Pada hari ini kita akan masuk kepada standar pembelajaran 7.2.2. Yaitu bagaimanakah cara untuk membina dan mentafsir plot kotak bagi suatu set data terkumpul. Dengan itu cikgu mohon kamu untuk keluarkan buku teks, kemudian buka muka surat 213. Baiklah, juga harap kamu sudah mengeluarkan buku teks dan sama-sama kita perhatikan di muka surat 213. Pertama sekali kita akan lihat bagaimanakah untuk membina dan mentafsir plot kotak bagi suatu set data terkumpul. Jadi Anda telah mempelajari waktu tingkatan 4 dahulu bahwa plot kotak ialah satu kaedah untuk memaparkan kumpulan data berangka secara grafik melalui kuartil berdasarkan kepada 5 nilai. Yaitu yang pertama nilai minimum, yang kedua kuartil pertama ataupun Q1, yang ketiga median ataupun kuartil kedua Q2, keempat kuartil ketiga yaitu Q3, dan akhir sekali yang kelima yaitu nilai maksimum. Baiklah, ini adalah buku teks tingkatan 4. Cikgu mau kamu recall balik ataupun refresh balik tentang plot kotak yang kamu pelajari untuk data tak terkumpul pada tahun yang lalu lah. Cikgu harap kamu masih ingat lagi. So inilah bentuk plot kotak tersebut yang telah kamu pelajari. Jadi kita balik kepada paparan tadi. Jadi kelima-lima nilai ini adalah sangat penting untuk membantu kamu membina plot kotak yang diminta oleh soalan nantilah. Baik, kita teruskan. Baik, seperti histogram dan poligon kekerapan, bentuk taburan data juga boleh dikenal pasti melalui plot kotak. Baik, coba kita perhatikan. Di sini ada 3 bentuk taburan. Yang kita ataupun kamu sudah pelajari sebelum ini sebenarnya. So taburan yang pertama yaitu taburan simetri. Kita coba perhatikan ciri-cirinya. Untuk taburan simetri, garis median berada di tengah-tengah kotak. Kalau kamu dapat perhatikan, ini garis median ya. Dia berada di tengah-tengah, membahagikan kotak ini kepada dua bahagian yang sama. Dan sungut adalah sama panjang. Apa dia itu sungut? Sungut adalah garis tepi inilah. Dia mesti sama panjang. Baik, ini adalah taburan simetri. Simetri masih ingat istilah simetri ini apa maksudnya? Baik. Kemudian kita perhatikan kita ada taburan pencong. Dan taburan pencong ini garis median dia kalau kau perhatikan kedua-dua keadaan di sini, keadaan taburan ini, garis median dia memotong kotak menjadi tidak sama size. Nampak garis median ini Q2. Untuk gambar raja yang pertama dia potong yang mana bahagian kiri dia ini adalah lebih besar berbanding dengan bahagian kanan. Manakala di gambar raja sebelah ini bahagian kiri dia lebih kecil berbanding sebelah bahagian kanan. So apabila inilah garis median ini dia potong di tengah. Jadi, jika bahagian kiri kotak lebih besar, contoh dia yang ini, bahagian kiri kotak adalah lebih besar, maka taburan data ialah pencong ke kiri. Tolong ingat ya. So, ini lebih besar daripada kanan, maka dia pencong ke kiri lah. Dan kalau bahagian kanan kotak lebih besar, seperti ini, maka taburan data ialah pencong ke kanan. Sebelah sini. Di sini ada satu soalan. Bagaimanakah pula sekiranya garis sungut ini dia panjang sebelah kiri tapi pendek sebelah kanan, namun garis Q2 itu ataupun garis median ini dia berada di tengah-tengah.
apa yang akan berlaku? Adakah ianya merupakan taburan pencong ke kiri ataupun ke kanan? Oke, kita coba perhatikan. Oke, sungut kiri dan sungut kanan mewakili skor di luar median. Oke, jika kotak dibahagi dengan size yang sama, oke. Kalau kotak dia dalam keadaan beginilah untuk yang ini ya. Kalau kotak dia sama size, ini kotak dia sama size, oke. Tetapi sungut kiri lebih panjang daripada sungut kanan, yaitu sungut kiri lebih panjang daripada sungut kanan, maka taburan pencong kiri. Oke, kita kenali ianya sebagai taburan pencong ke kiri ataupun sebaliknya. Jadi kesimpulan dia, kalau kamu jumpa gambar aja seperti dua ini, taburan pencong ini kan, oke, kalau dia punya garis median ini membahagikan kepada kotak ini dua bahagian yang sama, kita lihat pula dia punya sungut. Oke, kalau sungut sebelah kiri besar berbanding dengan sungut sebelah kanan, maka ianya merupakan taburan pencong ke kiri. Manakala sekiranya keadaan itu berlaku di sebelah sini, yaitu kalau kotak ini sama besar, kita tengok pada sungut dia. Kalau sungut dia sebelah kanan lebih besar daripada sungut sebelah kiri, maka ianya adalah taburan pencong ke kanan. Kita tengok sungutlah pula ya. Oke, juga harap kamu boleh faham. Oke, kita teruskan dengan contoh nomor 11, oke, yaitu di muka surat 214. Coba kita bincangkan contoh yang ini. Jadi ogif di sebelah menunjukkan jisim dalam gram bagi 90 biji belimbing yang dicatatkan. Oke, cikgu telah ubah sesuai graf tersebut. Oke, cikgu buat dia graf kosong lah. Oke, so inilah graf yang diberikan. Jadi soalan yang pertama, bina satu plot kotak berdasarkan kepada ogif tersebut. So kita kena bina plot kotak berdasarkan kepada ogif ini. Oke, jadi di sini biasanya untuk soalan E ini dia akan sediakan satu ruang kotak untuk kita isi jawaban lah. Oke, untuk kita untuk kita bina plot kotak tersebut. Dia akan bagi kita satu ruang jawaban. Jadi untuk membina plot kotak ini, oke, apa yang perlu kita ingat? Oke, masih ingat lagi tadi yang 5 tuh? Kita perlukan ke 5 nilai ini untuk membina plot kotak tersebut. Oke, baik. Jadi langkah yang pertama, oke, apa yang kita perlu buat? Oke, kita kena kenal pasti dahulu nilai minimum, oke, dan juga nilai maksimum dia lah. Oke, so daripada graf ini, oke, kalau kita perhatikan di manakah nilai maksimum dan di manakah nilai minimum dia? Oke, so daripada ogif ini nilai minimum dia adalah 80. Kita ambil yang paling rendah lah. Oke, kita perhatikan di paksi X sahaja. Manakala nilai maksimum dia, kita lihat, oke, di manakah ogif ini, kedudukan ogif ini yang paling tinggi, maka itu adalah nilai maksimum dia, yaitu 150. Oke, baik. So far kita sudah selesai untuk nilai minimum dan juga nilai maksimum. Dan kita ada 3 lagi nilai yang kita perlu cari, yaitu kuartil pertama. Oke, so untuk suatu ogif, bagi mencari kuartil pertamanya, cikgu percaya kamu sudah tahu macam mana membuat. Oke, sebab kita telah pun pelajarinya pada pembelajaran yang lalu. Oke, kaedah dia sama sahaja. Oke, baik. Kita kena tentukan dahulu dia punya kedudukan Q1. Oke, baik. Jadi untuk kedudukan Q1, formula dia adalah 1/4 darab 90. Oke, dari mana formula ini kita dapat? Kalau kamu masih ingat. Oke, formula dia adalah 1/4 N. Oke, so N ini apa maksudnya? N ini adalah jumlah kekerapan. Jadi daripada graf ogif ini, di manakah jumlah kekerapannya kita boleh lihat? Kita tengok pada paksi kekerapan nonggokan. Oke, di manakah nilai tertinggi ogif tersebut pada paksi kekerapan nonggokan? Kalau kita perhatikan, ianya berada di 90. Maka N dia adalah sama dengan 90 lah. Oke, jadi kita ambil 1/4, oke, darab dengan N yaitu 90, maka inilah, oke, dia punya langkah kerja tuh yang ditunjukkan dalam buku teks. Oke. Dan jawaban yang kita perolehi adalah 22/5. So perhatikan pada graf. Oke, di manakah 22/5? Oke, kita kena cari kedudukan dahulu sebelum kita cari nilai Q1 ya.
So 22,5 lebih kurang berada di sinilah. Oke, maka kita buat satu garisan melintang. Oke, selepas yang menyentuh pada garis ogif tersebut, barulah kita buat satu garisan menegak turun. Dan kita coba tentukan nilai dia di situ. Maka itulah Q1. Dan untuk case ini, berapa nilai dia? Coba kita baca. Oke, yaitu 116. Maka kita telah memperolehi nilai bagi Q1 kita itu adalah 116 lah. Oke, baik. Sekarang kita sudah selesai Q1, kemudian kita perhatikan pula untuk Q2. Oke, Q2. Baik, untuk Q2, oke, 1/2 darab 90 ya. Oke, yaitu dari mana rumus kita peroleh ini? Oke, kalau kamu masih ingat, untuk mencari Q2, rumus dia adalah N/2. Ataupun kadang ada buku rujukan dia tulis 1/2 N. Dan kita sudah tahu bahwa N ini adalah 90. Maka di sini sebab itu dia 1/2 darab dengan 90 lah. Oke. Baik. Dan akhirnya kita akan dapat jawaban sama dengan 45. Oke. Jadi di manakah kedudukan 45 untuk Q2 di sini? Oke. Kita agak-agak dia berada di antara tengah-tengah, di antara 40 dengan 50. So, lakarkan satu garis yang melintang, menyentuh pada ogif, kemudian kita lakar satu garis yang menegak ke bawah, dan kita tentukan nilai dia yaitu 123. Oke. Baik, selepas itu nilai terakhir. Oke, di sini ada sedikit ralat. Oke, ini sepatutnya adalah kuartil ketiga, tidak ada median ya. Oke, ini ada sedikit ralat. Baik, kita teruskan yaitu untuk mencari Q3. Oke, sebelum itu Q2 adalah 123 ya. Oke, sudah kita catat. Oke, untuk Q3. Oke, untuk Q3 pula, kalau kamu masih ingat bagaimana rumus untuk mencari Q3 itu? Oke, yaitu Q3 rumus dia adalah sama dengan 3/4 N. So, N ini adalah jumlah kekerapan longgokan, jumlah kekerapan yaitu 90 lah. Oke, sebab itu kenapa dia ambil 3/4 darab 90. Oke, baik. So, kita kirakan, maka akhirnya kita dapat kedudukan untuk Q3 berada pada 67,5. Maka kita perhatikan di graf, di mana kedudukan 67,5 itu. Oke, lebih kurang di sanalah. Oke, jadi apa yang kita buat? Kita buat satu garis melintang sehingga menyentuh ogif. Dan kita lakarkan secara menagak lagi satu garisan dan tentukan berapakah nilai dia untuk Q3. Untuk case ini nilai dia adalah 128. Oke, maka akhirnya kita sudah berjaya untuk mendapat ke-5 nilai ini untuk membantu kita membuat plot kotak. Oke, kita boleh mula sudahlah. Oke, baik. Apakah langkah yang pertama untuk kita membuat plot kotak ini? Oke, cikgu cadangkan kita buat satu lakaran dahulu. Oke, lakaran. Jadi apa yang cikgu sarankan? Langkah yang pertama ialah kamu tengok pada titik minimum dahulu ataupun nilai minimum di sini. Ambil satu pembaris. Oke. Baik, nampak garisan titik minimum nih. Oke. Lepas tu guna pembaris kamu, oke, sampai di bahagian ruangan atas yang kosong ini, kamu tandakan di manakah nilai 80 itu berada. Kedudukan dia. So, cikgu tandakan, oke, di sinilah. Oke, tidak semestinya bulatlah, kamu boleh tandakan asal guna pensel, tandakan secara ringan. Oke, sudah. Kemudian, selepas nilai minimum, kita pergi kepada kuartil yang pertama. Guna pembaris, oke, tengok garis kuartil yang pertama yang secara menegak ini berada di sini. So, kamu guna pembaris, letak pembaris kamu itu betul-betul di situ. Oke, nampak? Kemudian di atas sebelah sini kita buat satu tandaan pula untuk kuartil kedua ataupun dia punya kuartil yang pertama itu. Oke. Baik, kemudian untuk median. Median berada di sini, kuartil kedua ya. Sama juga. Oke. Kita ambil pembaris. Oke. Secara menegak. Oke, selari dengan garisan menegak ini baru kita buat tandaan di atas.
Oke, kemudian kita pergi kepada kuartil yang ketiga, 128 itu. Oke, perhatikan garis menegak di sini, letak pembaris kamu. Oke, kemudian tengok di atas di sini dan buat satu tandaan. Oke, dan akhir sekali kita pergi kepada nilai maksimum. Oke, yaitu 150, maka kita letak pembaris. Oke, dan buat tandaan. Oke, baik. Kalau kita perhatikan, kita telah memperolehi kedudukan tandaan bagi kelima-lima nilai yang ada di sinilah. Oke, jadi apakah langkah yang seterusnya? Baik, langkah yang seterusnya ialah kita ambil skala yang ada di sini, kita buat catatan mengikut titik ataupun tanda yang kita telah buat di sinilah, yaitu skala melintang ini ataupun pada paksi X ini kita ada 80 sehingga 150, kita buat catatan sedemikianlah. Oke, nampak? Dia perlu ada skala ya. Oke. Baik, ingat, apa yang cikgu buat ini hanya lakaran sahaja. Ini bukan jawaban. Jawaban kita kena isi di sini nanti. Oke, cara ini memudahkan kamu untuk mendapatkan jawaban lah. Oke, dengan melakarkan dahulu sebelum kita melukisnya semula dalam ruangan jawaban. So, kita buat dahulu dia punya skala lah di sini ya. Oke, selepas itu, oke, kita perhatikan dari titik Q1 ataupun kuartil yang pertama ke titik Q3. Oke, apa yang kita buat? Kita buat kotak tersebut. Ini kamu sudah pernah buat juga kan dulu. Oke, kita buat satu kotak sedemikianlah. Oke, yaitu daripada Q1 sehingga Q3. Oke, baik. Kemudian, oke, kita tengok pula Q2. Untuk Q2, apa yang kita buat? Kita buat satu garis menegak. Oke, nampak tandaan di sini kan? So, kita ikut sahaja garisan paragraf tersebut dan lakarkan garis menegak seperti ini. Oke, maka kita nampak sudah kotak dia kan? Oke, kita boleh agak sudah pencongan dia. Sama ada pencong ke kiri, ke kanan nih. Oke, baik. Selepas itu, kita perlu lukis dia punya sungut pula. Sungut ini adalah garisan tepi. So, kita ambil titik ataupun tandaan minimum di sini, nilai minimum. Kepada Q1, kita buat garisan. Oke. Kemudian, daripada Q3 sehingga ke nilai maksimum, kita buat lagi garisan. Oke. Jadi, inilah jawaban untuk plot kotak yang kita buat tuh. Jadi, apa yang kita buat di sini? Ini adalah lakaran ya. Oke, lakaran. Kita pindahkan jawaban tersebut dalam kotak jawaban lah, ruangan jawaban yang telah disediakan itulah. Oke, biasanya akan disediakan satu ruang dalam bentuk grid lah, dia bagi grid, lepas itu kamu ini. Jadi apa yang kamu perlu buat hanya salin sahaja balik ke jawaban itu di sinilah. Oke, oke, itu dia kita telah memperolehi penyelesaian untuk soalan E. Oke, baik, seterusnya kita perhatikan soalan B. Seterusnya, nyatakan bentuk taburan data tersebut. Masih ingat lagi, taburan data itu kita ada taburan simetri, kita ada taburan pencong ke kiri ataupun ke kanan. Jadi, berdasarkan kepada jawaban kamu punya plot kotak ini, apakah jenis taburan yang kamu rasa untuk berdasarkan kepada plot kotak di sini. Masih ingat? Untuk melihat sama ada yang merupakan taburan pencong ataupun taburan simetri, kita tengok sahaja kotak di tengah ini kan. Kalau garis median membahagikan dia dengan kotak ini dengan sama rata ataupun secara simetri, dan garis sungut ini pula sama panjang, maka E-nya adalah taburan simetri. Tapi tidak untuk soalan ini. Jadi apakah jawaban dia? Kalau kita perhatikan kotak ini, garis median dia membahagikan bahagian kiri lebih besar berbanding dengan bahagian kanan. Jadi, kalau begitu, data ini mempunyai taburan pencong ke kiri. Kerana bahagian kiri plot kotak adalah lebih besar daripada bahagian kanan plot kotak. So, itu sahaja jawabannya. Jadi, di sini kita telah pelajari bagaimana cara untuk membina suatu plot kotak. Kemudian daripada plot kotak tersebut kita nyatakan dia punya bentuk taburan dia.
Oke, jadi ini adalah buku teks kamu di muka surat 213. Cikgu harap kamu sudah paham tentang penjelasan mengenai contoh 11 tersebutlah. Oke, dan di sini Cikgu ada sediakan latihan. Oke, kamu boleh rujuk. Oke, inilah latihan kita pada hari ini ya. Oke, sila buka buku rujukan dan rujuk kepada dua soalan ini. Oke, malang sekali buku kerja ini tidak ada nomor soalan. Oke, baik. So, tidak ada nomor muka surat. So, kamu kena tengoklah yang inilah dua ini. Ini adalah kerja rumah kamu pada hari ini. Jadi, semua langkah kerja untuk mencari nilai maksimum, nilai minimum, kuartil 1, 2, dan 3 ini perlu ditunjukkan di sini. Oke, kemudian kamu boleh buat lakaran ringkas di atas sebelah sini, dan kemudiannya barulah kamu buat jawaban plot kotak tersebut di sinilah. Dan jangan lupa untuk soalan B, nyatakan taburan bagi bentuk bagi data tersebut. Oke. Jadi itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap kamu telah paham tentang apa yang telah disampaikan. Sekiranya ada masalah tentang apa yang telah disampaikan tadi, ada yang tidak paham, anytime, boleh bertanya dengan Cikgu, WhatsApp dengan Cikgu, dan Cikgu akan attend kamu satu persatu, untuk memberikan penyelesaian. Jadi dengan itu Cikgu ucapkan sekian, terima kasih.